Assalamualaikum dan selamat malam. Kita kembali ke The Tiger Show Podcast episod 13. Hari ini 15 April, hari kita rakam. Pertama kita nak ucapkan takziah kepada keluarga bekas Perdana Menteri kelima, Tun Abdullah Ahmad Badawi yang meninggal dunia semalam 14 April. Kita sedekahkan Al-Fatihah buat arwah Tun Abdullah. Hari ini kita amat bertuah kerana buat pertama kalinya The Tiger Show Podcast menjemput ahli politik. Bersama-sama kita pada hari ini, Naim Brandage yang merupakan Pengarah Jabatan Komunikasi dan Media Armada Bersatu. Apa khabar, Saudara Naim? Khabar baik, terima kasih atas jemputan. Terima kasih kerana sudi jadi tetamu kami. Pertama, kita nak tanya sikit latar belakang you lah. You ni kerja apa? Full time politician ke ataupun influencer ke? Mungkin ramai yang tak tahu you punya background dan pekerjaan. Kalau ni. Okey baik, saya pun susah nak cakap saya ni apa. Tapi kalau nak tanya ahli politik itu sepenuh masa ataupun tidak, memang tak lah. Jadi saya sebenarnya full time saya, sepenuh masa saya ada bisnes sendiri yang untuk buat pemasaran. Jadi core saya ataupun fokus saya selama ini untuk selepas saya graduan daripada universiti dulu memang adalah pemasaran lah, bidang pemasaran. Jadi kita handle marketing campaign untuk syarikat-syarikat dan sebagainya. Syarikat dalam ke luar negara? Dua-dua ada. Dua-dua Tapi ada. kebanyakannya sebenarnya di luar negara lah. Kalau boleh cerita sikit produk-produk macam mana yang you market kan? Macam-macam jenis produk. Saya buat B2B, B2C, business to business, business to consumer. Waktu saya mula-mula graduan dulu, saya kerja dengan J. Walter Thompson. Kita handle Nestle, KitKat. Okay, klien jangan. Banyak FMCG punya produk juga, fast moving consumer good. Jadi produk tu tak kisah apa. Tetapi kebanyakannya adalah marketing atau pemasaran secara digital lah, melalui media sosial, melalui periklanan dan sebagainya. You dulu belajar apa? Belajar Masscom ke? Dekat Business ke? diploma video dan animation. Okay. Jadi dulu awal-awal tu saya nak jadi 3D animator. Oh, okay. Senang, duduk kat rumah just animate je kan. Tetapi selepas itu mungkin terdetik hati untuk belajar lebih lanjut berkenaan dengan politik. Jadi degree saya ambil sains politik lah. Belajar kat mana? Degree di OUM. Ketika itu saya bekerja, jadi terpaksa belajar separuh masa. Tetapi diploma tu di Segi University. Apa yang trigger you minat dengan politik ni? Saya rasa minat saya kepada politik ni bermula apabila saya banyak baca buku-buku sejarah. Jadi buku-buku sejarah pasal England dulu, pasal France, pasal European, pasal Islamic punya empire, Ottoman dan sebagainya. Jadi dalam buku-buku sejarah tu banyaklah dia punya bibit-bibit politik, bibit-bibit drama, bibit-bibit perang. Dari I think saya rasa daripada situlah di mana saya fikir pentadbiran ni adalah satu subject matter yang sangat menarik sekali. Jadi lepas tu baru saya belajar lebih lanjut berkenaan dengan presiden-presiden Amerika Syarikat, berkenaan dengan tokoh-tokoh politik, tokoh-tokoh kerajaan, apakah ideologi-ideologi yang berbeza di antara mereka, apakah perbezaan, persamaan Republican dan Demokrat. Lebih kepada demokrasi-demokrasi di barat, kerana kalau kita lihat dari segi sejarah lah, memang demokrasi tu lebih banyak di sana. Tetapi di Malaysia pun saya rasa selepas 2008 lah mungkin lebih rancak demokrasi itu di dalam negara kita. Jadi sekarang ni bagi saya, Malaysia ni sekarang kita tengah mencipta sejarah demokrasi kita sendiri. Yalah. Okey, saya sebelum-sebelum ni ada baca dan ada tengok juga laporan media yang Naim ni banyak kali dah akaun TikTok kena ban. Sekarang pun kalau tak salah Naim Brandage punya akaun TikTok yang ke-9. Saya ada tengok you punya video-video. Maksudnya kebanyakannya komen isu-isu semasa kan. Tak adalah macam menggalakkan keganasan ke apa ke. Pada pandangannya kenapa kerajaan ataupun TikTok sekat you punya akaun? Sebab susah saya nak bagi. Pasal bagi saya sangat tak rasional keputusan mereka. Pasal kalau ideanya ataupun rasionalnya adalah untuk menyekat
kebebasan untuk saya bersuara, saya rasa time and time again nampaklah benda tu tak efektif. Pasal diorang dah ban satu account, saya buka yang kedua. Ban yang kedua, saya buka yang ketiga. Sekarang ni saya ada account yang ke-9, diorang ban yang tu. Esok ada yang ke-10. pula. Dan kalau lihatlah daripada segi traction video-video tu, dia tak beralih, tak berkurang. Jadi di mana bila saya rasa audience pun dah biasa. Jadi bila account baru tu dah padam, diorang tahulah akan follow account yang seterusnya. Dan sebenarnya saya post di 7 platform media sosial. Selain ada TikTok, ada apa? YouTube. TikTok, Saya nampak YouTube, Facebook profile, Facebook page, Instagram, X. Jadi, tapi yang disekat hanya TikTok. Disekat hanya TikTok. Jadi kebanyakan di platform-platform lain tidak terkesan pun. Jadi saya tak pastilah kenapa hanya TikTok, tetapi boleh nampaklah mungkin kerana traction di TikTok tu lebih sedikit berbanding dengan platform-platform lain. Lebih, memang jauh lebih. Takat dah 9 akaun ni, akaun mana yang paling ramai follower? Saya pun tak ingat. Tapi kemungkinan paling tinggi berapa dah follower maksudnya? Saya tak pasti. Lebih 100,000 lah. Selalunya kalau dah sampai 100,000 tu selalu akan disekat. Tetapi saya lihat selalu memang ada satu trend lah. Jadi kalau satu-satu video tu dia lepas 4 juta video. Video tu lepas 4 juta, saya tahulah akaun tu memang akan disekat lah esok. Lepas 4 juta. Lepas 4 juta selalunya dia memang akan terus hilang. Ya, view. Jadi kalau saya tengok video tu, kalau tiba-tiba viral sangat ni, saya tahulah esok kena buka akaun baru. Dah ready Dah ready dah. Mentally pun dah prepare dah start planning lah. Apa ni, Naim asal daripada PKR. PKR ni kalau kita tahu adalah antara parti yang sebelum jadi kerajaan ni memang antara champion of demokrasi, kebebasan bersuara. Tahun ni dah lebih 2 tahun dah Datuk Seri Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri. Macam mana you tengok kerajaan pimpinan Anwar ni, kerajaan campuran pimpinan Anwar ni berdepan dengan kritikan? Selain daripada you punya akaun kena sekat, yang you tengok generally lah. Berkenaan dengan akaun-akaun media sosial kena sekat ni, bagi saya itulah pertama sekali bukan saya seorang yang kena. Kita lihat ramai akaun-akaun media sosial, Ratu Naga, Syafiq Halim, Salim Iskandar, YB Viral, macam-macam lah, Abah Aspirasi, macam-macam lah. Dan semua mendepani dengan masalah yang sama, di mana jika mereka terlalu ke depan, video terlalu viral, terlalu ramai orang follow, nanti kerajaan akan sekat. Dan itu satu perkara lah. Kedua, ada juga tindakan-tindakan yang lebih keras diambil. Ada yang dikena dengan Akta Section 233, Akta Komunikasi dan Multimedia. Ada yang kena Akta Hasutan. Jadi banyak langkah-langkah drakonian ataupun menyalahgunakan beberapa akta untuk menyekat hak kebebasan bersuara. Jadi bagi saya perkara ni sangat pelik sekali sebenarnya. Kerana kalau kita lihatlah Datuk Seri Anwar Ibrahim sebelum ni memang dikenali bukan di dalam Malaysia sahaja tetapi di seluruh dunia lah, atau antarabangsa lah, di mana beliau ni dikenali sebagai satu sosok yang fight untuk freedom of speech, fight untuk demokrasi. Beliau ni adalah mangsa sebelum ini kononnya, di mana beliau telah dipenjara atas kes fitnah dan sebagainya. Jadi bila beliau naik ke tampuk kuasa ni, saya rasa tak ada siapa yang sangka beliau akan menjadi terlalu drakonian ataupun menyekat hak kebebasan bersuara seperti ini. Tetapi bagi saya, nampaknya kuasa itu betul-betul menunjukkan kita lah watak ataupun wajah sebenar seseorang. Pasal kalau sebelum ni kita lihat Datuk Seri Anwar Ibrahim adalah orang yang tidak berkuasa. Jadi bila seseorang itu tidak berkuasa, dia akan kata kita perlukan hak kebebasan bersuara. Mereka perlukan perkara itu, mereka perlukan platform tersebut untuk mendapat kuasa. Tetapi bila sudah mendapat kuasa, kita boleh lihatlah yang apa yang dicakap sebelum ini tidak dilaksanakan. Dan saya sebenarnya, kalau waktu Pakatan Harapan dululah, ketika saya masih berada di dalam PKR ataupun Pakatan Harapan, saya ketika itu bekerja di Invoke. Di Invoke Malaysia. CEO dia adalah Rafizi Ramli, Menteri Ekonomi sekarang. Dan ketika itu kita handle beratus akaun media sosial berkait dengan ahli-ahli politik, di mana kita gunakan untuk kempen pilihan raya, dan kita berkempen 2 tahun
sebelum pilihan raya umum. Dan ketika saya dan kumpulan saya, tim saya, manage ataupun tadbir uruskan semua akaun-akaun tersebut, tidak pernah sekali pun Disekat. disekat. Bukan dikatakan kerajaan Datuk Seri Najib tu zalim, kejam. Saya tak deny perkara tu. Saya rasa memang ada bibit-bibit kekejaman pentadbiran Datuk Seri Najib Razak. Saya bagi contoh di mana beliau tutup The Malaysia Insight. Macam insider. Malaysia Insider. Tempat kerja lama saya. Di mana memang ada bibit-bibit kekejaman dia sendiri, di mana dia juga menyekat hak kebebasan bersuara. Tetapi kalau kita lihat dulu, Datuk Seri Najib Razak, saya tak nak backup dia lah. Yalah. Tapi sekurang-kurangnya dia hanya buat ketika isu 1MDB tu, dia memang mungkin dah tak tahu nak buat apa dah. Dan dia hanya sekat media-media massa lah. Tetapi mungkin kerana pengaruh media sosial ketika itu tidak kelihatan bagi beliau, atau dia tak nampak betapa pentingnya untuk menyekat media sosial. Tetapi kita lihatlah di mana kerajaan pada hari ini mungkin diorang lebih cakna, mereka lebih faham bahawa media sosial ni adalah media baru yang sangat penting sekali, yang boleh digunakan untuk menukar sokongan rakyat ataupun mempengaruhi fikiran rakyat. Ataupun sebenarnya yang paling betul sekali adalah untuk menyuarakan fakta-fakta yang kerajaan tak suka. Jadi bagi saya mungkin sebab itulah mereka telah mengambil keputusan untuk menyekat akaun-akaun media sosial ni, dan juga seperti saya kata, dia menggunakan akta-akta yang zalim ini. Adakah sebab TikTok ni lebih mudah tunduk? Sebab kita tengok macam YouTube, X, Facebook, tak ada lagi lah yang kita dengar disekat kan? Kecuali Ada dah. Sekarang dah ada dah. Ada. Misalnya okeylah, saya tak pernah disekat di YouTube, tetapi ada satu video di mana saya telah mendapat email daripada YouTube menyatakan bahawa kerajaan Malaysia telah cuba untuk menyekat video ini, tetapi mereka telah reject permintaan tersebut. Jadi betul lah seperti saudara cakap, yang tuan cakap, yang akaun atau platform-platform media sosial yang lain ni, mereka lebih tegak, mereka lebih keras. Mungkin sebab TikTok ni made in China kot. Yang tu saya tak pasti. Tapi memandangkan Presiden Xi Jinping baru tiba di Malaysia petang tadi, jadi tak tahulah, saya tak nak bagi komen sangat berkenaan dengan perkara tersebut. Tetapi betul lah, kalau kita lihat X misalnya diketuai ataupun dia punya owner adalah pengasas, bukan pengasas, dia punya owner, pemilik adalah Elon Musk, dan Elon Musk adalah salah seorang yang sangat lantang berkenaan dengan kebebasan bersuara. Dan kalau kita lihat platform-platform lain, saya tak rasa Mark Zuckerberg ataupun pemilik Alphabet, YouTube, Google dan sebagainya sebagai champion of kebebasan bersuara. Tetapi boleh nampak bahawa di dalam segi tindak tanduk mereka lebih keras, ataupun mereka lebih memastikan bahawa mereka tidak terlalu berpihak ke mana-mana. Jadi kalau ada permintaan daripada kerajaan untuk tutup akaun ni misalnya, diorang akan siasat dulu. Diorang akan cek betul ataupun tidak permintaan kerajaan ni masuk akal. Betul ataupun tidak orang ini bahaya mungkinnya, ataupun menyalah undang-undang, ataupun menyalah peraturan-peraturan platform-platform tersebut. Jadi jika tidak, dia akan reject lah permintaan tersebut. Tetapi di TikTok pula, saya tak pastilah apa prosedur-prosedur yang diorang buat. Tetapi saya sendiri, seperti telah disebut tadi, memang telah menjadi mangsa lah, kerana sebenarnya itu hak kebebasan bersuara saya. Jadi kalau mereka menyekat akaun-akaun itu, mereka cuba untuk menyekat hak kebebasan bersuara saya. Dan walaupun mereka boleh kata, oh you dah buka akaun baru dan sebagainya, itu that's not the point. Ya, betul. Lepas tu ada yang juga cakap mungkin ada 1, 2, 3 video you yang terlalu keras, mungkin telah melanggar undang-undang. Bagi saya, respon saya sangat mudah. Kalau betul dah langgar undang-undang, mana tindakan undang-undang? Ya. Saya pernah hantar surat kepada SKMM. Saya tanya, apakah sebab akaun-akaun saya disekat? Dan respon yang saya dapat secara hitam putih adalah saya telah melanggar Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia. Tetapi dia tak bagi tahu video mana yang sekat, dia tak bagi tahu macam mana saya telah melanggar peraturan tersebut. Isu apa yang disentuh kan? Isu apa yang disentuh dan apakah tindakan yang diambil oleh mereka selain daripada menyekat.
tak ada charge. Jadi selepas mendapat surat hitam putih itulah saya telah memutuskan untuk bawa ke pihak guaman. Dan selepas itu kami telah memfailkan semakan kehakiman. Sekarang ni tengah berjalan lah. Tengah berjalan. Sejak dah setahun dah. Masih berjalan. Masih berjalan. Ada perbicaraan dah mula lah? Belum lagi. Belum. Asyik ditunda. Benda. Okey. Naim Randis ni sebelum ni ahli PKR, kemudian dia pecat masuk Parti Bangsa Malaysia PBM dan kemudiannya menyertai Bersatu. Lepas tu dipecat Bersatu dan kini kembali menyertai Bersatu dan memegang jawatan dalam Armada Bersatu. Kalau PKR dengan PBM ni ideologinya kita boleh faham lah pasal dia multi-racial party. Tapi Bersatu ni dilihat macam right wing party. Macam mana you boleh join Bersatu? Tak bercanggah dengan you punya ideologi. Okey, bagi saya Parti Pribumi Bersatu Malaysia, parti yang saya berada sekarang ni, saya tak lihat Parti Bersatu sebagai sebuah parti yang right wing. Okay. Dia mungkin kita boleh kata parti yang berteraskan bangsa pasal ada nama Parti Pribumi Bersatu Malaysia. Kita boleh kata yang dia memperjuangkan agama, bangsa dan tanah air dan sebagainya. Jadi ini kononnya adalah bibit-bibit right wing dan sebagainya. Tetapi bagi saya label itu mungkin tidak tepat. Okay. Kerana kalau kita lihatlah Parti Pribumi Bersatu Malaysia ni, kita walaupun adalah parti Bumi Putera, tetapi kita juga ada sayap bersekutu. Jadi kita lebih inklusif bagi saya berbanding dengan parti-parti lain yang berteraskan kaum. Dan bagi saya, bila saya lihatlah Parti Pribumi Bersatu Malaysia ni, saya lihat potensi parti ini untuk menjadi sebuah parti yang besar, sebuah parti yang bersifat kebangsaan dan sebuah parti yang boleh memperjuangkan hak-hak Bumi Putera. Tetapi di samping itu boleh merangkul semua agama, bangsa dan kaum di dalam negara kita. Jadi itu sebenarnya apa harapan saya berkenaan dengan Parti Pribumi Bersatu Malaysia ni. Kerana kalau kita lihatlah, mungkin kita boleh kata PKR ni adalah sebuah parti berbilang kaum. DAP adalah parti berbilang kaum. Tetapi kalau kita lihat komposisi pemimpin dan ahli-ahli parti-parti tersebut, tak berbilang kaum sangat pun sebenarnya. Kalau kita lihat DAP misalnya, DAP ramai Cina. Kalau PKR ramai Melayu dan campur India sedikit. Dan kalau kita lihat sebenarnya Chinese participation is very low. Kurang daripada 10%, 5% kot. India yang ramai kan? India pun ramai, tetapi majoriti sebenarnya adalah Melayu. Melayu bandar. Jadi kalau kita lihatlah, bagi saya label parti ini berbilang kaum ataupun tidak, itu secondary. Tetapi apa yang saya lihat adalah perjuangan parti tersebut. Jadi dan perjuangan Parti Pribumi Bersatu Malaysia ni bagi saya cukup baik kerana dia bersifat inklusif tetapi masih bertunjangkan untuk mempertahankan hak Bumi Putera dan sebagainya. Jadi bagi saya itu adalah sebuah balance yang baik, kerana bagi saya perjuangan untuk Bumi Putera ini misalnya bukan hanya sebuah perjuangan yang patut diperjuangkan oleh Bumi Putera sahaja. Tetapi ini adalah sebuah national agenda. Ini adalah sebuah dasar yang bersifat kebangsaan. Kita perlu pastikan bahawa bukan Bumi Putera bukan sahaja faham tetapi memperjuangkan sekali hak Bumi Putera ini, kerana mereka boleh lihat bahawa perjuangan ini membawa kebaikan kepada seluruh negara, bukan hanya kepada sesetengah pihak saja. Dulu macam masa dengan PKR dengan PBM, ada ke bawa agenda Bumi Putera ni? Ada. Bagi saya lah, ketika saya berada di dalam PKR ni orang selalu lihat sebagai sebuah parti yang liberal, sebuah parti yang bandar. Misalnya. Tetapi sebenarnya kalau kita lihat komposisi ataupun kepimpinan di dalam itu sebenarnya bercambah-cambah dia punya ideologi. Ada yang sangat sosialis. Betul. Ada yang sangat very very royalty, sangat berpandu kan. Ya, betul, terutama di negeri-negeri seperti Pahang dan Johor dan sebagainya. Ada yang sangat-sangat memperjuangkan hak Bumi Putera. Jadi bagi saya parti PKR ni sama seperti semua parti-parti yang masa. Apabila kita sudah mempunyai jumlah yang ramai, memang akan ada ramai pimpinan-pimpinan dan ahli-ahli yang mempunyai ideologi-ideologi yang berbeza-beza di dalam itu. Dan bagi saya perkara itu adalah normal.
dan bagi saya perkara itu sebenarnya patut diraikan. Kerana di dalam parti itulah di mana kita benarkan sebuah pertembungan idea di kalangan pimpinan, di kalangan ahli-ahli untuk tentukan di manakah arah tuju parti ini akan pergi. So setakat ni macam you dalam bersatu bila meeting semua dengan you sekarang dengan pemuda lah armada kan, tak ada ke bila you bagi pandangan ada macam berbeza ke dengan parti-parti sebelum ni bila you budaya dia ke? Yang tu saya kena akui memang ada. Kalau saya lihat bagi saya itu lebih kepada sekolah politik lah. Sekolah politik jadi di mana parti yang kita berada sebelum ini, di mana kita belajar erti dan gerak kerja politik, dan di situlah gerak kerja kita yang kita terbawa-bawa ke mana-mana sekali pun kita pergi. Jadi kalau orang tu datang daripada PKR sebelum ini misalnya, saya boleh tengok sekali boleh agak dah. Tengok cara dia bercakap saya dah boleh agak dah. Mana datang? Jadi orang lain pun sama. Jadi mana datangnya, mana asal usul mereka. Tetapi itu saya tak pasti adalah satu benda yang masalah pun. Bagi saya lebih baik kalau kita ada lebih ramai pimpinan-pimpinan di dalam parti yang mempunyai background yang berbeza-beza. Dan di dalam mesyuarat kita boleh bincangkan apakah yang terbaik sekali untuk negara. Dan jika kita mempunyai idea yang bertembung, di situlah kita boleh biarkan ahli-ahli parti untuk tentukan di manakah ataupun hala tuju yang manakah yang terbaik bagi mereka untuk parti tersebut. Yalah. Okey. Banyak cakap-cakap di media sosial macam mengkritik Perikatan Nasional sebagai pembangkang yang lemah. Kalau kita baru-baru ni dengar ada satu podcast yang bercakap dengan Ketua Pembangkang Datuk Seri Hamzah pun mengatakan antara kekuatan Datuk Seri Anwar ni adalah kerana perlu berterima kasih kepada Perikatan Nasional kerana tidak memainkan peranan sebagai pembangkang yang kuat lah macam dulu. Macam mana you berdepan dengan statement ni? Adakah you mengakui PN pembangkang yang lemah ataupun sebenarnya ramai orang yang tak nampak lagi apa PN buat ni? Saya rasa saya mungkin sedikit berbeza dengan kebanyakan daripada pimpinan di dalam Perikatan Nasional. Kerana bagi saya kenyataan itu betul. Kenyataan itu memang betul di mana Perikatan Nasional sekarang ini memang tidak ke hadapan. Memang banyak ruang-ruang penambahbaikan yang perlu dibuat. Dan bagi saya itu bukan satu kelemahan yang perlu kita sorokkan. Itu adalah satu kelemahan yang kita perlu akui dan kita perlu tambah baik. Dan bagi saya di Perikatan Nasional memang banyak sebenarnya penambahbaikan yang perlu untuk dilakukan. Betul kita tidak cukup agresif. Betul Pakatan Harapan misalnya Datuk Seri Anwar Ibrahim adalah ketua pembangkang yang sangat hebat sekali, sangat agresif. Dan kita, bagi saya lah pandangan peribadi, kita masih belum agresif lagi di dalam aspek tersebut. Jadi berkenaan dengan berguling-guling di jalan raya misalnya, itu satu perkara yang kita sekarang ni kita pandang sinis. Kita kritik, kita kata dulu berguling-guling di jalan raya, sekarang ni dah tak dah. Dulu you berguling-guling pasal PTPTN, sekarang you dalam aircon dan you dah tak perjuangkan PTPTN. Tetapi kita perlu faham, sentimen rakyat ataupun pandangan rakyat berkenaan dengan berguling-guling itu menunjukkan pengorbanan, menunjukkan semangat kepahlawanan, menunjukkan semangat keberanian menentang penguasa. Dan sekarang Perikatan Nasional bagi saya masih kurang lagi di aspek-aspek tersebut. Perikatan Nasional ni kurang masyarakat Cina. Sebab kalau kita tengok dulu pembangkang kita kan ada dengan DAP sekali. Sebab tu mungkin jadi lebih agresif ataupun macam mana? Bagi saya tak boleh nak faham juga Perikatan Nasional ni. Bagi saya tidak. Bagi saya dia bergantung kepada kepimpinan. Ni bukan saya nak cakap apa-apa teruk pasal mana-mana kepimpinan. Saya akui saya sendiri berada di dalam kepimpinan armada misalnya. Jadi saya juga akui akan kelemahan-kelemahan sendiri di mana kurang aspek untuk bergelut secara fizikal di hadapan pentas demokrasi di jalan raya itu. Buat masa sekarang. Mungkin masanya belum tiba lagi, tetapi bagi saya Perikatan Nasional juga perlu bergerak ke arah tersebut. Dan ini bukan sahaja untuk gimmick politik semata-mata, tetapi ini untuk menerjemahkan perjuangan tersebut. Saya bagi contoh Sekarang ini kalau kita lihatlah di dalam negara kita setiap hari ada isu baru. Macam-macam isu. Setiap hari ada isu.
Hari ini isu 1MDB, Riza Aziz. Hari ini lepas tu isu Sapura, lepas tu isu Tanah Kuil, lepas tu isu Durian Deraup. Saya boleh sebut lah. Isu Beribu-ribu, kawan-kawan. beratus-ratus. Banyak, betul. Tetapi satu hari, satu isu meletup, esok mati. Mati je. Ah. Siapa yang bawa? Lepas tu, seminggu selepas itu, rakyat dah lupa dah. Saya lupa dah. Betul. Tetapi kalau perkara itu, misalnya saya bagi contoh, dibawa ke jalan raya, diterjemahkan dengan beribu-ribu, berpuluh-puluh ribu rakyat berlaung, kebencian mereka terhadap kerajaan kerana isu itu, dia punya impact tu berbeza. Kerajaan akan lebih takut. Kerajaan akan lebih, berpuluh-puluh ribu rakyat sanggup mengorbankan masa, tenaga, wang dan keselamatan mereka untuk berjuang melaungkan kebencian mereka terhadap kami. Itu akan buat mereka mungkin akan mengubah dasar-dasar mereka yang lebih drakonian ini. Macam tu kita boleh faham lah. Maksudnya yang berguling-guling ataupun berdemonstrasi dengan agresi ni mungkin ramai yang takut. Yang tak payah agresif, macam contohnya perlukan belanjawan alternatif PN. Itu pun tak ada. Macam mana ni Naim? Saya setuju. Saya sangat-sangat setuju. Akui kelemahan saya sendiri juga. Tetapi bagi saya, ini adalah masanya. Sekarang ini, apakah naratif Perikatan Nasional? Sekarang ni naratif Perikatan Nasional adalah kami adalah kerajaan alternatif. Jika kamu adalah kerajaan alternatif, kamu perlu mempunyai dasar. Betul. Dasar yang jelas. Dan di manakah dasar itu? Kalau ada rakyat, saya misalnya, saya bangun pagi, saya kata, saya nak tahulah PN ni perjuangkan apa. Kalau saya undi PN pada pilihan raya yang akan datang Apa nanti, kita akan dapat, apa yang saya akan dapat? Sekarang ni mana nak dapat dokumen tersebut? Tidak ada. Jadi bagi saya sekarang ni PN selain daripada berguling-guling di jalan raya, perlu juga meluangkan masa di bilik mesyuarat ataupun di pejabat masing-masing untuk menuliskan, membukukan apakah dasar-dasar, Betul. apakah perjuangan-perjuangan dan apakah janji-janji dan apakah yang rakyat akan dapat kalau menang nanti kepada sesuatu masalah kan. Betul. Sekarang ni kalau kita lihat Perikatan Nasional banyak kritik. Isu ni kritik, isu tu kritik, isu akan datang kritik lagi. Tetapi apakah solusi yang Perikatan Nasional bawa? Ini kadang-kadang kurang jelas. Ada, kadang-kadang ada, kadang-kadang dibahaskan di parlimen. Tetapi bagi saya kebanyakannya sebenarnya tidak cukup jelas. Dan kalau ada pun dia tidak dibukukan. Itu masalah. Sebab sebenarnya kelebihan Perikatan Nasional ni, ramai daripada pemimpin dia adalah bekas Perdana Menteri ada, bekas menteri. Sepatutnya lebih, maksudnya dah ada pengalaman lah dalam mentadbir kerajaan. Sepatutnya kalau terjadi satu isu, contohnya isu Musangking di Raub. Okey, kalau Perikatan Nasional macam mana dia nak buat? Betul. Dan bagi saya Setakat Perikatan Nasional patut ambil tindakan ni lah. Sama ada mereka terima perjanjian kerajaan ataupun keluar. Dan perkara itulah seperti sekarang ni, misalnya orang yang ramai sekarang tengah marah berkenaan dengan isu Musangking ni, tetapi mereka tak nampak Perikatan Nasional ke hadapan. Dan apakah solusi yang Perikatan Nasional akan bawa kepada isu tersebut. Dan bukan hanya isu Musangking, tetapi semua isu-isu yang setiap hari ada isu ada baru. timbulkan tak perkara ni dalam mesyuarat armada ke? Ada. Dan sekarang ni kita sekarang merangkakan gerak kerja ke arah tersebut. Dan kita perlu faham yang membentuk, bagi saya Perikatan Nasional sudah ada dasar. Kita sudah ada prinsip pendirian, perjuangan, PAS ada, Bersatu ada, parti-parti yang lain ini pun ada juga. Tetapi sekarang ni sudah sampai masanya untuk kita bukukan, untuk kita sediakan satu dokumen yang jelas apakah hala tuju parti, apakah hala tuju Perikatan Nasional secara keseluruhannya. Kerana bagi saya, selagi kita tidak ada perkara tersebut, kita tidak boleh kata kita kerajaan alternatif. Bagi saya, kita tidak bersedia. Kalau betul belum bersedia. Tapi itu pandangan saya. Mungkin ada pandangan-pandangan yang berbeza. Saya pernah dengar juga ada pandangan yang alternatif di mana mereka akan kata bila kita keluarkan dasar ni dia berbahaya. Pasal kalau kita keluarkan dasar yang ni, orang itu yang marah. Pasal kerajaan ni biasalah kita buat satu keputusan, ada orang yang suka, ada orang yang tak suka. Buat satu keputusan, kita bagi wang kat sini, ada yang kata kenapa dia tak dapat wang itu. Jadi bila dasar ni misalnya kononnya akan memecah belahkan undi, sokongan rakyat dan sebagainya. Tapi bagi saya itu tidak betul. Dan kalau kita lihat, apabila kita sudah berdekat dengan pilihan raya nanti, kita masih perlu keluarkan manifesto. Manifesto tu masih akan dikeluarkan. Di situ akan dikeluarkan
terjemahkan juga dasar-dasar yang kita impikan kalau kita menang itu ada pilihan keluar raya. kan Perikatan Nasional waktu PRU baru-baru ni. Betul, Kan? tetapi itulah bagi saya Maksudnya adalah kemampuan nak buat sebenarnya. kemampuan itu ada. Dan Boleh. bagi saya kita tidak perlu tunggu sehingga pilihan raya dah dekat baru kita nak buat benda tu. Bagi saya patut keluar sekarang. Ke pemimpin Perikatan Nasional ni terlalu sibuk percaturan nak tebuk atap ni sampai tak ada masa. Saya harap tidak. Okey. Saya ada dengar juga, tetapi saya harap tidak. Okey. Dan bagi saya tidak patut. Bagi saya kerajaan Madani ini, kerajaan yang dipimpin oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim mempunyai banyak sangat kelemahan, banyak sangat kelompongan, tetapi kita bagi mereka habiskan full term. Mereka telah mempunyai sokongan yang mencukupi daripada ahli-ahli parlimen, walaupun ini bukan kerajaan yang diundi oleh rakyat. Kerajaan tidak undi untuk Datuk Seri Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri dengan Zahid Hamidi jadi Timbalan Perdana Menteri. Tidak. Mereka undi Pakatan Harapan atau mereka undi Barisan Nasional. Dan kedua itu bertembung. Tetapi sekarang ini adalah kerajaan yang kita ada. Dan bagi saya, rakyat sekarang lebih selesa dengan satu-satu kerajaan tu, walaupun banyak kelemahan dan kelompongan, tetapi mereka boleh habiskan full term tu. Jadi saya rasa masalah-masalah ketidakstabilan politik selepas Sheraton move itu telah memberi satu traumatic experience kepada rakyat. Jadi mereka tidak mahu perkara itu berulang lagi. Jadi bagi saya habiskan full term. Lepas itu kita mendepani di pilihan raya. Dan selepas 5 tahun kita nampak Anwar Ibrahim gagal, bagi saya Perikatan Nasional boleh menang besar. Okey, dalam PN pula dikatakan yang lemah ni adalah Parti Bersatu. Dan Parti Bersatu hanya menumpang kepada kekuatan PAS. Pandangan Naim? Kontroversi. Tapi bagi saya saya setuju. Bersatu perlu akui yang kita memang kurang kekuatan berbanding dengan Parti PAS. Parti PAS adalah sebuah parti yang lebih lama, lebih established, mempunyai pemimpin yang berpengalaman. Kita pun mempunyai pemimpin yang berpengalaman, tetapi mereka mungkin mempunyai pemimpin yang lebih ramai yang berpengalaman kerana Parti Bersatu masih baru, masih ramai pimpinan-pimpinan yang baru. Mereka mempunyai 4 negeri, Bersatu tidak mempunyai mana-mana negeri. Dan Bersatu dah 2 kali jadi Perdana Menteri walaupun baru. Betul. Jadi ada strength dia juga. Dan kalau kita lihatlah paling evidence sekali ataupun bukti yang paling terang adalah keahlian. Jumlah keahlian PAS berbanding dengan Bersatu Bersatu. berapa dah ahli? Saya tak pasti, beratus ribu lah. Beratus ribu lah. Dan kalau kita lihat dari segi organisasi dan gerak kerja juga, PAS jauh lebih ke hadapan. Jadi perkara-perkara ini kita perlu akui. Tetapi di samping itu, kita tak boleh cakap yang kita ni menumpang. Kerana Perikatan Nasional ni adalah satu gabungan. Dan bagi saya, banyak kerusi-kerusi yang PAS menang juga adalah kerana, kalau bukan Bersatu pun adalah kerana Perikatan Nasional. Kita perlu akui, ramai... Seperti di mana? Contohnya di Pantai Barat lah? Ya. Okey. Bagi saya, banyak tempat sebenarnya. Dan kalau kita lihatlah, PAS, kita tidak boleh cakap, PAS adalah sebuah parti yang mempunyai target market yang sangat niche. Dia mempunyai target market di situ. Dan target market di situ tidak boleh berkembang terlalu banyak. Dia memang start dekat situ. Jadi bagi saya Perikatan Nasional ni sebenarnya telah membuka satu ruang untuk mengembangkan niche market tersebut. Kerana Perikatan Nasional dilihat sebagai sebuah gabungan yang lebih konservatif, yang lebih sederhana, yang lebih mudah untuk didekati dengan niche-niche ataupun grup-grup masyarakat yang lain. Kalau faham apa yang saya cuba maksudkan. Jadi di Kelantan, di Terengganu, di Kedah, di Perlis, setengah tempat memang PAS mempunyai kekuatan yang sangat hebat, tetapi banyak di kawasan-kawasan bandar misalnya Perikatan Nasional lebih mudah didekati. Kalau kita nak tengok di mana PAS kuat dan di mana PN kuat, kita tengoklah waktu pilihan raya yang kat mana pakai logo PAS tu, situ PAS kuat lah. Betul. Kan ada negeri yang pakai logo PAS. Itu yang kena pakai Perikatan Nasional. Jadi bagi saya PAS pun sedarkan perkara tersebut. Dan bagi saya Bersatu tidak boleh terlalu apologetik lah. Hanya kerana kita kurang kekuatan berbanding dengan PAS dari jumlah ahli parlimen, pimpinan dan sebagainya, ahli,
itu tidak bermakna kita ni second fiddle lah. Bersatu ni sebagai sebuah parti yang mempunyai 2 bekas Perdana Menteri, kita perlu bersikap seperti itu jugalah. Jadi kita mempunyai martabat dan maruah juga untuk pastikan bahawa kita berdiri setinggi dan duduk serendah PAS. Dan bagi saya perkara itu juga perlu diterjemahkan di media, di masa juga. Kalau kita sentiasa kita biarkan je image Bersatu ni sebagai sebuah parti yang lemah, itu tidak akan memberi kita pulangan sokongan yang baik daripada rakyat. Jadi bagi saya image kita punya positioning tu perlu diperbetulkan dari aspek tersebut, dan PAS juga perlu main peranan. Ada ke perpecahan dalam Bersatu ni? Ada kem presiden, kem timbalan presiden? Ni dakwaan lah saya tanya. Saya sebenarnya tak ambil hirau sangat berkenaan dengan politik dalaman parti. Ada ataupun tidak, saya tak pastilah. Pemilihan ketika baru-baru ni saya lihat adalah pertembungan-pertembungan, tetapi tak adalah yang terlalu ekstrim. Dan kalau kita lihat di dalam mana-mana parti sekalipun mempunyai kem-kem tersendiri. Jadi bagi saya kem ni kalau di dalam pemilihan tak ada masalah. Cuma takut kalau dia dibawa-bawa keluar daripada pemilihan, selepas pemilihan pun masih terbawa-bawa kem itu yang mungkin menjadi masalah. Tetapi kalau saya lihatlah di Bersatu ni, saya lihat semua pimpinan agak ramah dan mesra di antara satu sama lain. Jadi dari segi mata kasar saya ni, saya lihat nampaklah friendly lah. Jadi tetapi apa yang sedang berlaku di belakang minda masing-masing tu saya tak boleh baca lah. Maksudnya dalam Bersatu ni tak adalah macam dalam parti lama Naim PKR tu, sebab saya dengar sekarang ada bertumbuk lah. Ada keluar pistol. Ada keluar pistol. Kat Bersatu tak ada lah sampai tahap tu. Saya tak pernah dengar lagi keluar pistol. Kalau ada mesti dah masuk surat khabar kan. Kalau ada dah masuk surat khabar. Saya tak didakwa keluarkan pistol YB Arafat. Tetapi bagi saya itulah, kalau ada pun perlu di-manage lah. Yalah. Kita perlu pastikan bahawa perjuangan parti itu mengatasi mana-mana perjuangan pimpinan-pimpinan parti. Dan saya ambil iktibar daripada apa yang berlaku di dalam parti pertama saya dahulu, di mana kem-kem tersebut dah bergaduh terlalu agresif. Di mana kalau bersalam dengan kem lagi satu, terus dah dipotong, dah mati nyawa politik dia. Terus tak boleh berkenal kawan dah tak boleh jumpa dah. Jadi bagi saya sifat terlalu ekstrim seperti itu mungkin tidak sesuai di dalam climate politik demokratik pada hari ini. Maksudnya rakan-rakan dari parti lama Naim ni tidak boleh mencontohi jiwa besar PMX lah macam hari ni kan di Masjid Negara, bersalam dengan Tan Sri Muhyiddin Yassin, bersalam dengan Datuk Seri Azmin. Itu mungkin yang ekstrim ni orang bawah kot. Orang atas okey je. Yang selalunya macam tu betul lah. Yang bawah-bawah ni yang tunjuk pistol baling kerusi dan bertumbuk dan sebagainya, selalunya pimpinan-pimpinan atas minum kopi je bersama-sama. Tapi itulah politik kan, apa yang kita nampak dan apa yang berlaku kadang-kadang berbeza. Okey, soalan akhir Saudara Naim, sekiranya Perikatan Nasional menang PRU 16, apa bezanya yang Perikatan Nasional nak bawa berbanding dengan kerajaan campuran sekarang, dan bagaimana kehidupan rakyat Malaysia boleh berubah menurut pandangan Armada Angkatan Muda Bersatu? Itu soalan yang sangat besar. Saya boleh jawab semampu yang saya semampu saya boleh, kerana memandangkan saya bukan presiden parti ataupun pengerusi Perikatan Nasional untuk menentukan apakah dasar-dasar perjuangan Perikatan Nasional dan Bersatu. Pokoknya ada you tahulah juga kan, maksudnya mesti ada beza dengan kerajaan sekarang ni. Betul. Tetapi bagi saya ada beberapa perkara yang perlu diselesaikan, seperti kes-kes sekarang ni yang sepatutnya disiasat tapi belum disiasat. Bagi saya Perikatan Nasional, kita masuk je hari pertama, kita perlu pastikan siasatan-siasatan itu berlangsung. Kes rasuah, kes-kes rasuah, 8 video adun Sabah, suami Hanayo, semua kes-kes yang di NAA sebelum ini. Di NAA itu maksudnya boleh disabitkan semula. Jadi kita perlu pastikan bahawa pihak Peguam Negara dan Pendakwa Raya betul-betul pastikan siasat habis. Pastikan betul-betul memang tiada langsung unsur rasuah, baru kita boleh drop benda itu.
Tetapi memandangkan DNAA, kita boleh buka balik. Kita perlu pastikan bahawa semua kes-kes ini diselesaikan. Kerana bagi saya masalah utama yang sekarang ni dihadapi oleh kerajaan sekarang adalah deficit of trust. Kenapa? Kerana kes-kes rasuah ini telah disorok di bawah karpet ataupun telah ditundakan bertahun-tahun lamanya. DNAA itu sepatutnya satu perkara yang sekejap. Sepatutnya boleh untuk pendakwa raya siasat kembali dan charge kembali. Dan DNAA itu bagi saya tidak sepatutnya berlaku kerana telah ditarik balik oleh pendakwa raya, bukannya oleh hakim. Jadi bagi saya banyak kes-kes tu bagi saya low hanging fruit lah. Perkara-perkara pertama yang kita boleh buat day one at the office. Dan perkara-perkara kedua, kita perlu pastikan selesainya isu-isu yang sekarang ni kemelut di dalam negara kita. Seperti isu-isu yang saya boleh sebut sekarang adalah seperti durian di Pahang. Sultan pun dah murka. Tetapi kerajaan negeri masih tak ambil tindakan. Hanya ahli Parlimen Raup itu saja yang sekarang ni telah ditahan. Yang menyokong pula penceroboh. Ialah dia pengerusi SAMKA. Di salah satu daripada dia telah menghalang pihak berkuasa bertugas dan sebagainya. Tetapi bagi saya itu bukan satu-satunya tindakan yang patutnya diambil, kerana semua penceroboh-penceroboh ni patut diambil tindakan kerana mereka telah menceroboh hutan yang dimiliki oleh kerajaan. Kalau kita lihatlah di dalam kes-kes yang lain, kalau diorang ceroboh buat kebun juga, tak sampai setahun, beberapa bulan je, tetapi mereka telah didenda. Ada yang sampai 200,000, ada yang 50,000 dan ada juga yang dipenjara. Jadi double standard di dalam undang-undang ini adalah satu perkara yang perlu kita selesaikan juga. Dan bagi saya selain daripada itu, dari segi ekonomi macam mana? Daripada segi ekonomi, kita perlu lihatlah macam mana kita boleh membantu Bumiputera. Bagi saya salah satu kelemahan daripada kerajaan ini adalah tidak memberikan tumpuan berkenaan dengan ekonomi Bumiputera. Saya faham Malaysia ni negara yang berbilang kaum. Kita perlu adil kepada semua. Tetapi adil itu tidak bermakna kita bagi allocation of share yang sama kepada semua. Kita perlu tahu ada kumpulan-kumpulan seperti Bumiputera misalnya yang jauh ketinggalan dari segi ekonomi, dan di situ kita perlu berikan tumpuan. Kita perlukan pastikan lebih banyak dana kerajaan pergi ke situ. Kita perlu pastikan banyak bantuan, bimbingan, ekonomi dan sebagainya, pendidikan. Dan itu adalah aspek-aspek yang saya rasa kerajaan ini sedikit ketinggalan. Itu berkenaan dengan ekonomi. Sebenarnya ada banyak lah berkenaan dengan pendidikan, berkenaan dengan even sukan. Banyak sangat sekarang ini yang kerana kerajaan kita, perkara-perkara ini kita ketinggalan. Tetapi bagi saya antara perkara-perkara yang paling besar sekali lah adalah kita perlu memperhalusi semula cukai-cukai. Kita perlu pastikan bahawa subsidi-subsidi kita, seperti Datuk Seri Anwar Ibrahim sendiri juga cakap, sampai ke pihak-pihak yang memerlukan. Misalnya kalau kita lihatlah naratif yang dibawa oleh kerajaan ataupun Perdana Menteri kita adalah subsidi-subsidi ataupun pengenalan cukai-cukai baru ini adalah untuk kita ambil daripada yang kaya dan kita bagi maha kaya dan kita bagi kepada rakyat yang miskin. Tetapi sekarang ni perkara itu jadi tak? Sekarang ini berapakah banyak dana yang telah dipungut oleh kerajaan daripada cukai-cukai baru ataupun rasionalisasi subsidi ini, dan berapakah sumbangan-sumbangan yang telah dibagi oleh kerajaan? Adakah perkara itu berlaku? Bagi saya tidak. Jadi ini adalah perkara-perkara yang perlu bagi saya diperhalusi oleh Perikatan Nasional untuk memastikan bahawa apabila kita pula mendapat memegang tampuk kerajaan, kita tidak jadi macam mereka. Bagi saya itu adalah kebimbangan yang paling merisaukan sekali. Kita paling besar sekali bagi saya. Kita tak nak setiap hari ramai daripada rakyat Malaysia buat TikTok video pasal kita pula. Betapa teruknya kita, apa yang kita cakap dulu dan apa yang kita buat sekarang. Katalah kalau kita ambil contoh, katalah waktu tu Perikatan Nasional jadi kerajaan, Naim lah katalah duduk dalam Kementerian Komunikasi lah, mungkin timbalan menteri ke. Kalau banyak video TikTok itu kerajaan, adakah you akan suruh TikTok sekat akaun? Oh tidak, bagi saya respon yang paling baik adalah untuk menjawab. Kalau kita lihatlah video-video saya, lihat. Kadang-kadang memang adalah sedikit pedas saya kritik kerajaan. Pedas je, tapi tak adalah saya tengok suruh orang angkat senjata ke, suruh orang berdemonstrasi. Tak ada merusuh. Tak ada suruh merusuh, tak cakap mengasut pun. Tak mengasut.
Tetapi kebanyakannya adalah menimbulkan persoalan. Dan bagi saya, tugas Menteri Komunikasi Kena adalah jawab untuk lah. menjawab. Bila ada timbul-timbul persoalan, kena jawab. Bagi saya, benda ni bukannya rocket science. Dia dalam sekolah-sekolah ataupun jurusan-jurusan public relations semua dah ajar benda ni. Kalau kita tahu, kita jawab. Kalau kita tak tahu, kita kata kita akan siasat. Kalau benda tu teruk bagi kita, persepsi, kita perlu manage. Kita perlu masih jawab, tetapi kita perlu cakap apakah tindakan-tindakan kita untuk memperbetulkan perkara ini. Janganlah semua benda kata fitnah, terus sekat akaun, terus kata dia menghasut. Itu bagi saya adalah tindakan yang sebenarnya hanya akan menimbulkan perasaan marah rakyat. Dan perkara yang saya pelik sekali lah, benda ni diorang dah tahu. Diorang dah tahu betapa marahnya rakyat apabila Malaysian Insight tu ditutup oleh Najib Razak sebelum ini. Misalnya. Tetapi sekarang ni mereka membuat kesilapan yang sama. Kesilapan yang sama telah dibuat oleh pentadbiran Najib Razak yang menyebabkan kemenangan mereka pada PRU 14 yang lepas. Sekarang ni mereka pula yang buat. Jadi bagi saya itu, saya tak faham kenapa mereka masih belum nampak lagi perkara tersebut. Tapi bagi saya ada satu jawapan yang sangat ringkas dan tepat bagi saya berkenaan dengan perkara itu. Menteri Komunikasi tak function. Menteri Komunikasi telah gagal. Dia, bagi saya, jatuhnya tanggungjawab tu sebenarnya kepada komunikasi. Komunikasi perlu arrange, perlu uruskan. Kalau betul ada fitnah, uruskan. Kalau betul ini kritikan, uruskan. Kalau betul ini adalah persoalan, jawab. Jangan semua benda tutup je akaun. Kalau ni teruk kita kena hentam, kita tutup akaun. Itu hanya akan menimbulkan lebih ramai rakyat marah. Okey, terima kasih banyak-banyak Saudara Naim, dan kita juga harap akan datang untuk menjemput Menteri Komunikasi lah datang ke podcast The Tiger Show ni untuk menjawab soalan yang ditimbulkan oleh Naim. So kita ucapkan terima kasih kepada Naim. Kita ucapkan all the best lah for your politik. Semoga you berjaya. Terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum. Selamat malam.